Hi guys, welcome back to Boboi Mom's Kitchen. Hari ni kita nak tengok cara membuat beetroot fruit smoothie. Kita hanya memerlukan green apple, red apple, carrot dan beetroot. Amat mudah kan? Dalam description box nanti saya akan sharekan khasiat beetroot. Mula-mula, potong green apple, belahkan dua, tengok kat dalam, elok ke tak elok. Dan red apple, bersihkan kulit carrot. Potong carrot kecil-kecil. Beetroot pun sama, buang kulitnya. Ini saya dah potongkan dalam bentuk cube kecil-kecil. Masukkan ke dalam blender. Tambahkan air. Jangan banyak sangat, nanti tak jadi smoothie-nya. Boleh add brown sugar. Kalau tak add pun tak apa. Dah boleh dihidangkan. Nampak fresh kan? Selamat mencuba. Jangan lupa like, share dan subscribe. Thank you. Bye.